Tak berani nak cakap hi Wan. Bahaya. Okay, kita sebut hi macam tu je. Okay, so tak payahlah. Kadang-kadang ada juga ya. Hi. Nice. Gunakan peluang yang ada kan. Dagau. Thank you. Apa nama? Thank you Wan. Peluang selalu ada jika kemaafan yang terluar. Kan? Betul tak? Sebab kadang-kadang dia tak sukalah dengar orang yang cakap macam ni tau. Kalau ada juga macam ayat-ayat yang kita tak suka dengar lah. Nak dapatkan orang yang masih dara pun, dia masih ke? Dia masih dara ke? Dia macam tu. So, tak best lah dengar. Sedangkan pantai pun berubah ni pelatih orang kan. Betul. Betul tu. Thank you Wan. Waalaikumsalam. Morning. Korang bagi tips dulu macam ni nak hilangkan sakit tekak. Selamat pagi Di. Di tak kisah kalau sakit tekak Kadang-kadang kadang-kadang bila di batuk macam ni sakit tekak, so dia akan jadi batuk. Dia tak nak nanti asma dia datang. Dia tak beli lagi inhaler. Dia tak beli inhaler, dia pun dah tak sempat nak beli kot. Expired dah. Tu tak bawa. Jus limau nipis campur dengan kapur sirih. Kapur sirih tu apa? Hello. Hey, good morning, beautiful, good morning. Dah cakap telan nak janganlah telan nak cicak pula dia. Terus telan. Serius lah. Ada orang cakap I coke. Tapi jangan yang sejuk lah. Yang tak sejuk tu Coca-Cola. Kapur sirih pun tak kenal. Tak. Okay. Kapur sirih yang putih-putih tu Yang putih tu sakit tau. Dia dekat tepi ni. Dia macam tak tahulah. No, makan aiskrim vanilla. Okay. No. Kenapa no? I cock buat corong. Tak boleh. Ada yang cakap macam tu kat D lah. Minum air coke dia cakap. Tapi jangan yang sejuk. So ingatkan petang nanti dia nak cuba. Tak pun jap lagi. Tapi takkan nak minum air coke pagi. Minum air asam jawa. Asam jawa tu yang kecil. Yang okay. Yang untuk masak tu kan. Okay. Tu. Tapi tak minat lah. Tak sedap. Ada tak ubat yang sedap? Asam ko. Asam kau. You buat je yang I bagi tahu tadi. InsyaAllah okay terus. Okay. InsyaAllah DJ. Okay Wan gerak dulu nak. Okay Wan. Thank you so much. Okay. Minum brandy. Brandy tu apa? Brandy tu apa? Asam garam by honey lemon. Honey lemon diminum tu hari-hari. Aziz, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Batuk pas ni tak batuk lagi tu. Tak, dia tak adalah. Dia macam dia kat tekak ni. Dia macam ada bunyi. I dah praktik dari dulu. Alhamdulillah. Oh iya ke? InsyaAllah nanti dicuba. Apa tadi? Buat macam mana? Malah lah nak scroll. Dah makan ubat lah. Saya pun makan pagi. Cute sangat. Tak nak. Tu campur apa tadi? Kapur sirih Kapur sirih campur dengan kapur sirih mana nak dapat? Dia tak tahu mana nak beli benda tu. Kapur sirih campur dengan apa tadi? 7.30 atau 8 hari ni? 8. 8. Tamu ada lah Di. Serius lah.
Kapur sirih is kapur mayat. Serius lah, takkan dia nak makan kapur mayat untuk legakan untuk legakan tekak. Kedai runcit ada perah limau nipis. Perah limau nipis. Ada pen tak? Perah limau nipis. Tak nak SS, tak nak. Malas dia letak atas tu. 5. Tadi ing. Bingung lah. Meripik. Limau nipis. Perah. Babi lah punya pen. Sekejap lah. Perah. Bingung. Perah. Limau nipis. Secalit kapur sirih. Okay. So bapak kau ledak balak ke kapur sirih tu bawa makan. Asyik pun minum air saya jawab. Oh tak ada. Okay, makeup hancur. Okay, kena air mata. Asyik pun minum air saya. Minum ubat batuk cak ibu dah ada. Tak nak wahu giginya. Dalam sudut tau. Oh, perah. Lepas tu apa rasanya? Yelah, type pun je lagi. Letak dalam sudut. Cuba search. Lepas tu tengok. Terus tuang dalam tekak. Wah, baju kurung I like. Dah sampai dah, tayar motor buat hal. Kenapa? Macam tak sana. Tak then search kapur mayat. Yang tengok. Mina Hansen jauh gigi awak memang cantik. Okay, nanti sekejap lagi I call mak di. Cakap, mak, sediakan limau nipis dan secali kapur sirih. Di ni kalau demam manja sangat dengan mak, okay. So, dia akan sediakan ni untuk di. Kalau dia sendiri, then you thanks me later. Serius. Tapi rasa dia macam mana? Rasa dia macam mana? Kalau tak sedap, siap. Aku salah. Kalau tak sedap, siap. Tak bijak tak apa. Bila salah, boleh belajar dari kesalahan. Mana saya kan betul. Kita kan tak lari daripada kesilapan buat salah. Okay, tak semua. Tak ada siapa yang perfect. Tak sempat nak rasa, terus masuk tekak. Dia kena masuk kat dalam terus ke? Atau Mam tadi ada parah ke tak? So nanti balik nanti dibuat. Okay, dia akan buat balik nanti. Kalau tak baik juga, dia akan cari DJ. Kalau tak jumpa DJ. Jangan jerit. Tak, dia tak jerit. Dia panggil Ato. Oh, lupalah, dia nak jadi Ayu. Dia nak jadi Ayu hari ni, okay? Jangan jerit. Tu yang tekak ni sakit. Gaulkan sekali. Okay. Sebab air asam Jawa. Jawa lah boleh.
Ayah kalau you tahan masam, kumuh-kumuh telan pun, tapi muka you akan no, takkan kumuh. Waalaikumsalam, good morning.